Online Mart. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di malam-malaman begini ya, kita bersama-sama dalam soal jawab tentang pengubatan herba ya. Terima kasih banyak sekali yang menghantar pertanyaan ini. Pak Haji minta maaf banyak-banyak ya kalau tak dapat melayani ke semua pertanyaan tersebut. Jadi yang kita pilih pada malam ini ada 10 pertanyaan yang insya-Allah ya akan cuba Pak Haji jelaskan perlahan-lahan ya supaya kita dapat memahami ya. Kalau Pak Haji cepat-cepat bagi tahu, nanti yang pertama kita tak faham, yang kedua tak sempat ya untuk kita mencari ubat apa yang dimaksudkan oleh Pak Haji. Ya, itu di antaranya. Soalan yang pertama kita mula pada malam ini daripada Pak Andi ya, Pekalongan ya. Apa khabar Pak Andi daripada Pekalongan? Soalannya ialah kanker hati. Kanker hati, lidah memerah dengan sedikit lendir, banyak bekas gigitan, nadi lemah. Setelah set kolon dan detox, apa saja yang dibuat untuk amalan harian? Mohon petunjuk. Kanser hati ini bukan perkara mudah ya. Pak Haji tak boleh jawab dengan cara yang mudah-mudah, simply orang kata, tetapi harus serius ya, dan ini mestilah betul-betul menggunakan pengalaman kita yang ada yang lepas. Kita tak boleh ambil petua-petua begitu sebab kanker ya. Kanker ini sangat bahaya. Bahasa Malaysia panggil kanser ya, bahasa Indonesia panggil kanker. Baik. Kanker hati ini ada 2 herba yang paling bagus. Yang pertama yang Pak Haji telah ceritakan, iaitu menggunakan daun mandian, daun daripada daun, kalau di sini panggil janda bahagia. Janda bahagia dulu nama daun ini, janda merana ya. Kemudian atau orang panggil daun hujan lebat. Ini dibuat sebagai mandian saja. Di sini banyak sekali orang tak percaya keupayaan mandian. Dia kata mana boleh ya, mana boleh nak sembuh penyakit kanser dengan hanya mandi. Ini hanyalah andaian saja. Tidak. Pak Haji berjumpa banyak kasus-kasus kanser hati ini yang mana tubuh badannya sudah jadi kuning. Ya, air kencing dah tentu jadi kuning, BAB-nya tinja itu kuning, kulitnya juga jadi kuning dan dia mudah terinfeksi kepada orang. Satu kasus yang telah Pak Haji ketemu, ada 5 orang dalam satu rumah kena. Ayah, ibu, 3 orang anaknya. Kemudian tidak lama si ayah meninggal. Jadi kemudian ibunya itu juga dalam keadaan yang sakit, anak-anak juga sudah kuning dan sebagainya. Jadi caranya mereka sudah tak boleh makan lagi. Kalau makan muntah. Itu orang yang ada masalah hati. Maka kaedah yang diberi pada ketika tersebut, daun tersebut diambil, direbus, dibuat mandian. Setelah kita mandi semua pada hari itu ya, air yang terakhir kita buat mandian. Jadi daun tersebut diambil, direbus, kemudian mandi pagi, tengah hari, petang, terus kita mandi. Ya, biar air daun tersebut terlekat di kulit-kulit kita itu, dia serap ke dalam tubuh badan kita. Makin hari makin bagus. Kita tahu bahawa bila sudah berlaku di hati, maka dia akan jadi kuning di mata. Orang kata daripada mata itu adalah jendelanya untuk kita melihat hati. Kalau hati ada permasalahan ya, maka mata itu akan jadi kuning. Jadi oleh sebab itu maka kita menggunakan ini ya, kita menggunakan daripada daun yang kita panggil daun hujan lebat ataupun janda bahagia ini. Itu wajib. Kemudian yang kedua, ada satu lagi produk yang kita namakan no cancer lagi, NCL. No cancer lagi.
itu 100% daripada akar kuning, ya, akar kuning. Kalau kita tengok banyak akar kuning ni di Kalimantan, itu adalah herba yang terbaik untuk liver. Sejauh daripada pengamatan Pak Haji, ada lagi banyak herba-herba, tapi itu yang terbaik. Jadi kita amal dua ini berterusan. Di samping itu, maka perlu kepada apa disebut sebagai albumin. Albumin perlu di dalam perawatan ini. Diteruskan sampailah pesakit tersebut akan sembuh dengan izin Allah. Jadi oleh sebab itu, maka apa yang Pak Haji nak sebutkan ini, dalam perawatan kanser hati ini tidak mudah, ya. Jadi kalau boleh, Pak Andi daripada Pekalongan boleh datang ke sini dulu, berjumpa dengan Pak Haji, kita diskusi. Tidak perlu bawa orang sakit, susah perjalanannya itu. Nanti ambil herba-herbanya yang masih lagi dalam peracikan, masih lagi dalam herba-herba potongan, bawa pulang ke tempat rebus, buat mandian di sana. Itu yang dicadangkan. Tidak perlu bawa pasien yang sakit, susah, jalannya jauh daripada Pekalongan nak datang ke sini. Cukup ada orang yang bisa memahami, ada orang yang boleh memahami apa yang Pak Haji tunjukkan, bawa obat itu pulang, rawat di sana, insya-Allah. Dan pernahkah berjaya dalam perawatan ini? Berjaya dalam kasus yang Pak Haji tunjukkan tadi, di mana 5 orang dalam keluarga tersebut, yang lain semua selamat. Ayahnya saja yang tak sempat kita berikan dengan pokok hujan lebat ataupun janda bahagia ini. Sangat ajaib pokok pohon ini. Ini dia punya pohonnya, ini daunnya begini. Dia ada banyak jenis, ya. Nanti ada yang kurus, panjang daunnya ini, ada yang pendek-pendek, agak sedikit gemuk. Nanti kena tengok, pilih yang betul. Ya, pilih yang betul. Nanti kalau spesies yang tak betul, kadang-kadang dalam herba ni keluarga sama, tetapi spesiesnya yang berbeza. Kita kena tentukan spesies yang betul. Nanti kalau datang ke sini, memang ada Pak Haji tanam ini, pokok ni boleh ambil dia punya benihnya, bibitnya, bawa pulang, ditanam di Pekalongan, insya-Allah. Ya, ini bagi soalan yang pertama, iaitu tentang kanser hati. Terima kasih Pak Adi, ya. Kalau boleh nanti selepas daripada isu virus ini, virus COVID-19 ini, bolehlah datang ke tempat Pak Haji, insya-Allah, ya. Baik. Soalan yang kedua daripada Udin. Alhamdulillah Udin daripada Rembang. Apa khabar Pak Udin? Ya, Pak Udin, hari ini Pak Haji doakan sihat, insya-Allah. Orang ramai kaget melihat saya pernah sakit jantung bengkak. Ya, memang betul, ketika Pak Udin sakit di Rembang ini, sempat dalam perjalanan Pak Haji ke Rembang. Rembang itu jalan ke Kuda dan sebagainya, kalau tak salah Pak Haji lah. Jalan nak pergi ke pantai, ya, ke pantai itu di Rembang. Memang betul Pak Udin sedang sakit pada ketika itu, tapi sekarang badannya lebih gemuk. Tinggi badan 166, berat 90 kg. Saya sering masuk angin. Pernah guna enema kopi buat bersihkan kolon, yang keluar justru banyak angin. Herba apa yang mesti saya amalkan, ya Pak Udin? Baik. Di sini ada satu permasalahan, iaitu penyakit yang kita sebut sebagai sakit jantung bengkak. Seperti mana yang saya sebutkan, Pak Haji selalu sebutkan, kalau orang ada masalah jantung bengkak ini, dia mesti ambil pelawas saja. Pelawas. Sebab apa, ya? Sebab pelawas atau tujuh angin saja. Sebab apa? Sebab pelawas dan tujuh angin ini, dia bengkak kalau mengikut daripada ilmu pengobatan herba. Jantung tu bengkak kerana sembelit. Jadi bila dia tak lawas, dia terpaksa meneran, ya, meneran apa kita panggil, untuk dia nak keluarkan tinja tersebut. Lama-lama dia bengkak. Ya, itu adalah antaranya. Jadi oleh sebab itu, maka kita bagi pelawas.
atau colon cleansing. Colon cleansing dekat sini iaitu ada 3 lah, macam Pak Haji sebut ya. Satu program dipanggil colon cleansing. Apa tu? Spirulina, 7 angin, dan juga satu lagi ialah pelawas bagainya. Baik, bila kita sudah dalam keadaan macam ni, alhamdulillah ya, Pak Udin nampak banyak sihat, alhamdulillah daripada dulu lagi. Jadi teruskan lagi, teruskan herba yang ketiga tu, teruskan, jangan berhenti. Sampai kapan kita nak berhenti? Kita ambil sampai terus, sampai kita dapat fit balik. Orang yang ada masalah jantung bengkak ni, dia tak boleh buat stress test. Cuba dia berjalan jauh, dia jadi mengah. Jadi macam nafas tak habis. Jadi oleh sebab itu, ditambah lagi dengan minyak zaitun. Minyak zaitun ni ada 2 ya. Yang pertama dipanggil sebagai extra virgin olive oil. Yang kedua virgin olive oil. Yang virgin olive oil ini digunakan untuk kegunaan luar, seperti minyak rambut, untuk kulit dan sebagainya. Extra virgin itu untuk kita guna dalam masakan. Jadi kita minum. Ya, minum daripada minyak zaitun ni, jangan berhenti, terus saja. Kalau boleh 1 senduk atau 1 sudu pada waktu malam, dan siangnya juga 1 sudu di awal pagi. Terus saja, jangan berhenti. Sakit jantung. Jadi oleh sebab itu, orang yang ada masalah sakit jantung ini, kalau dalam pengobatan herba, dalam pengobatan herba ini boleh kita lihat di mana ya. Pertama sekali, dia ada kadang-kadang jadi angina pectoris. Dia jadi macam menyucuk-nyucuk di bahagian dada ini. Yang kedua, kalau jantung itu sebab masalah stres, dia jadi seperti ada kayu yang ditikam tajam di bahagian belikat sebelah kiri. Macam seolah ada kayu yang tertikam di situ. Itu hasil daripada stres, over stress, sebagainya. Kemudian sakit jantung ini, kita mesti tahu bahawa dia silent killer. Silent killer ni dia tak ada isyarat. Kadang-kadang dia jatuh dan boleh mengalami kematian. Jadi oleh sebab itu, berhati-hati. Ya, berhati-hati kita menggunakannya. Jadi boleh guna minyak zaitun, boleh guna. Dan boleh guna omega 3. Omega 3 soft gel. Dan satu lagi pengalaman Pak Haji ya, untuk sakit jantung ni yang terbaik ialah buah merah. Buah merah yang kita ambil daripada Irian Jaya. Buah merah itu minyak ya, minyak di mana dibuat soft gel, di mana HPA lah yang pertama sekali dapat soft gel izin BPOM membuat soft gel di Indonesia. Alhamdulillah. Jadi ini kita kena ambil. Dia banyak daripada jenis-jenis minyak sebab dia perlu kepada omega 3. Kalau minyak zaitun itu, dia ada omega 3, dia ada omega 9, dia ada omega 6. Boleh tak kita gunakan minyak squalene daripada minyak ikan, hati ikan hiu? Banyak di Indonesia, boleh kita gunakan minyak squalene. Jadi kena memperbanyakkan. Tetapi ada satu hal, kena kurangi mengambil makanan-makanan yang berminyak. Mesti kita kurang. Makanan bersantan kurang. Ya, makanan-makanan yang ada santan mesti dikurangkan. Dan tidak boleh mengambil susu manis. Susu manis itu pun tidak boleh, tidak dicadangkan. Jadi disebabkan kerana masalah jantung ini, dan dia tak boleh berada dalam keadaan tekanan. Harus banyak rehat, banyak tenang dan sebagainya. Pak Udin, saya nak cerita ada seorang teman Pak Haji. Lemah, sakit jantung macam inilah. Sampai dia pensiun awal, berhenti awal daripada pekerjaannya. Kemudian dia bekerja menanam pokok-pokok ubatan, tanam pokok-pokok bunga, pokok-pokok perhiasan di rumah. Dia tanam dan dia jual. Selepas 2 tahun, penyakit jantungnya sudah tidak ada lagi. Jadi berartinya sakit jantung ini boleh dirawat dengan membuat sesuatu yang menggembirakan hati kita.
Jangan biar beban itu terus menerus dalam diri kita. Lepaskan. Ya, jadi oleh sebab itu kita buat sesuatu itu, orang yang buat itu mesti dia buat dengan rasa kegembiraan. Kalau kita buat satu perkara dalam keadaan gembira, dia akan memperbaiki jantung kita. Dia akan jadi jantung kita lagi bagus. Sebagainya. Kemudian yang kedua ialah amplang daripada ayam. Ampla ayam. Yang ni sudah ada diproses dekat Pak Haji yang bernama kapsul jantung hati. Kita ambil itu. Inilah kaedah yang Pak Haji selalu gunakan. Selain daripada yang telah diceritakan malam tadi, iaitu menggunakan daripada madu kelulut untuk jantung, cuka untuk jantung. Tetapi apapun rahsia dia satu, dia mesti lawas. Yang kedua, boleh tidur pada waktu malam. Kalau lawas dan tidur pada waktu malam ini, maka dia ada juga di dalam kapsul mengkudu dan kapsul daripada manggis. Manggis yang mengandungi zantun itu telah dibuat penelitian sangat bagus untuk jantung. Bagaimana memprosesnya? Kalau ada jual musim manggis, ya, kita makan, kulitnya kita jemur, kita tumbuk jadi bubuk. Kita ambil bubuk tu, campur ke dalam kopi, minum. Bagus sekali, insya-Allah. Ya, itu insya-Allah. Dan kalaulah Pak Udin datang ke Malaysia, nanti beli ubat periuk, ya, ubat dalam bentuk peracikan, namanya Lohat. Sangat bagus untuk jantung, dengan izin Allah. Baik, terima kasih, ya, Pak Udin. Nanti kita akan bertemu lagi, insya-Allah. Doakan, ya, doakan kepada Allah Subhanahu taala, ya. Allah panjangkan usia kita. COVID-19 ini akan berlalu macam Pak Haji sebut, bertiup angin, beralihlah awan. Kita percaya masalah ini akan berakhir. Apapun setiap penyakit ada ubat, insya-Allah. Baik, soalan yang seterusnya iaitu daripada Langsa Aceh, ya, iaitu Nur Malawati. Apa khabar Ibu Nur Malawati di Langsa Aceh pada malam ini? Mungkin mengikuti program Pak Haji, ya. Tolong like dan share. Teman-teman juga tolong like dan share biar ilmu ni menyebar kepada ramai orang yang dapat melihatnya, insya-Allah. Soalannya, apa obat herba yang cucuk jika setiap bangun pagi hidung sering tersumbat, sebelah kiri dan mata rasa gatal? Ini berlangsung sudah 2 tahun. Okey, ini masalah sinusitis, ya. Jadi kita gunakan, kalau boleh, seperti mana yang Pak Haji sebut, kalau nak buat sendiri, ya, seperti mana yang telah ditunjukkan, iaitu kita menghirup daripada wak daun sirsak. Rebus daun sirsak, kita hirup. Alhamdulillah, ya. Jadi kalau boleh masuk daun sirsak itu, campur sedikit dengan daun pegaga, insya-Allah. Kemudian boleh juga kita gunakan, ada satu produk khas nama Cocinium, ya, Cocinium Plus, ya, dalam bentuk kapsul yang digunakan. Dan yang ketiga, apabila kita terjadi macam ni, boleh gunakan embun pagi spray. Embun pagi itu dia bukan hanya untuk virus, tetapi dia juga guna untuk sinusitis, ya. Itu sebab itu kalau kita gunakan, insya-Allah, termasuklah dia guna untuk ubat mata yang gatal, ya. Jadi oleh sebab itu, maka hidung kita ini, kalau kita belajar dalam ilmu pengobatan herba hidung, kita tengok, ya, Pak Haji ceritakan ni. Hidung ini adalah, kalau kita sebut tadi, mata jendela pada hati. Kita tak boleh nampak hati, tapi boleh tengok dekat mata. Kita tak boleh nampak keadaan usus kita, tapi kita boleh tahu daripada hidung. Kalau hidung kita tersumbat, berartinya usus kita juga tersumbat. Kita sembelit sebenarnya.
Jadi oleh sebab itu maka kena cari herba yang bersifat untuk mencuci usus. Apa herbanya ya? Boleh kita sebut, Pak Haji sebut tadi pelawas, boleh. Apa-apa juga yang kita ambil. Dan Ibu Nurwalawati ya, tolong perhati. Ketika ambil herba, apapun yang ibu ambil herba, apapun, kalau jadi sembelit, itu herba tak sesuai dengan ibu. Sebab akan bertambah lagi hidung yang tersumbat. Ya, jadi oleh sebab itu cari herba yang bersifat pelawas. Seperti mana yang Pak Haji sebutkan tadi juga, mengkudu boleh gunakan, pelawas boleh gunakan, ya, boleh gunakan pegaga, boleh gunakan sesuatu yang melawaskan usus itu, nanti di hidung kita juga akan jadi terbuka. Misalnya apa dia? Kalau yang satu produk yang Pak Haji keluar tu HGH, Human Growth Hormone, ya, itu yang kita spraykan di bawah lidah itu pelawas. Anti-Rats, pelawas, betul. Itu yang Pak Haji nak kaitkan sedikit dengan masalah dekat hidung ni dengan usus. Jadi oleh sebab itu maka kita ada ni, tubuh badan kita ini kita dapat faham. Kalau dua telinga kita ini ginjal kita, ginjal. Hidung kita ini usus, mata tu hati, lidah itu limpa. Ya, yang tu kita nanti mempelajarinya berdasarkan kepada diagnosis. Ditambah lagi seperti mana yang telah Pak Haji terangkan, bahawa salah satu daripada diagnosisnya ialah melihat bahagian telinga ini. Ini seperti ginjal atas ini, di bawah ni adrenal. Jadi kalau kita tengok dekat ginjal, kita ada dua ginjal, kiri dan juga sebelah kanan. Sebab tu orang kata kalau telinga berdesing, dia bunyi, itu masalah kepanasan di ginjal. Jadi itu adalah juga di antaranya, kita boleh lihat dekat sini. Ya? Itu paling mudah sekali. Baik. Jadi itulah caranya. Dengan menghirup daripada daun sirsak, boleh kita gunakan. Sangat efektif. Ya, sangat efektif. Okey, terima kasih kepada Ibu Nurmalawati. Harap-harapnya jawapan Pak Haji ni untuk semualah yang menonton, yang dapat faham. Ya, tetapi mungkin kali pertama tak faham ya dengan ini, kerana banyak nama obat, nama herba. Tapi kalau dah lama-lama dengar, boleh faham. Ya, jadi waktu malam lapangkan masa 1 jam untuk bersama dengan Pak Haji. InsyaAllah banyak manfaatnya, insyaAllah. Kalaupun kita tak guna lagi, tetapi cukup sebagai pengetahuan dulu. Mungkin akan sampai suatu hari kita akan terpaksa menggunakannya. Ya, itu di antaranya. Baik, soalan yang seterusnya ialah Haji Muhammad Asad Ali daripada Wajo. Ya, apa khabar Haji Muhammad Asad Ali ya? Lama tak ketemu kita, insya-Allah ya. Ini daripada mana ya? Daripada Sulawesi. Ya, Sulawesi. Masya-Allah. Jauh ni. Soalannya, bisakah bayi umur 1 tahun minum SJ2 dan berapa dosisnya? Subhanallah. Ini SJ2 ini. SJ2 ini boleh atau tidak ya? SJ2 ini kita guna herba andalan kita untuk COVID-19. Demam, masya-Allah. Spray saja di ubun-ubun kalau anak 1 tahun itu, di ubun-ubun kepala betul-betul tempat yang lembut kita bagi sebagainya. Ketika kecil ada spray, semprot di situ. Insya-Allah. Atau semprot saja dekat muka, dia tak datangkan masalah apa. Seperti air kosong saja. Ya, itu adalah di antaranya. Kemudian kalau bayi umur 1 tahun nak bagi minum macam mana ya? Mudah saja, masuk ke dalam air pun boleh. Ya, kita buka, kita ambil dia, kita buat kita campur dengan air panas biar dia jadi seduh ya, biar dia dingin, ambil airnya sikit campur bagi minum. 1 kapsul dah cukup dah, bukan nak minum semua, bukan nanti minum banyak-banyak, tak perlu. Ya. Jadi SJ2 ni ada dalam bentuk kapsul, tapi ada yang bentuk spray namanya embun pagi. Embun pagi tu SJ2 juga. Tetapi
dalam dua bentuk sediaan. Satu, kita langsung masuk ke dalam mulut bagi kasus-kasus yang urgent, yang akut. Kita tak sempat lagi nak bawa masuk dia ke dalam. Ini sangat penting sekali kalau orang itu sudah, virusnya itu sudah menyerang di kawasan pernafasan. 15 minit sekali, 15 minit kali 15 minit sekali. Ya. Jadi ada orang bertanya kepada Pak Haji, macam mana kita nak spray sedangkan dia dah guna gas itu, tutupkan hidung dan sebagainya. Ya. Sebab itu Pak Haji sebutkan bahawa bila kita kena virus ini, dia ada tahap, stage awal, stage pertengahan dan stage terakhir. Bila sudah masuk stage yang terakhir itu, kita tak boleh buat apa-apa lagi, sebab dia sudah masuk di suatu ruang yang tidak ada siapa boleh masuk. Jadi dia dipantau juga menggunakan CCTV. Isteri pun tak boleh masuk. Ya, jadi oleh kerana itu, sebelum masuk ke stage yang terakhir itu, kita ada banyak masa. Ya, dalam masa yang kita kata 14 hari itu, peringkat awal kena cepat-cepat istiqamah dan kena bagi kepercayaan juga. Jangan betul tak betul, betul tak betul. Banyak di kalangan kita yang dia itu bila lah kita beri, dia percaya, yakin tidak. Akhirnya dia tinggal makin parah. Ya, kita tidak boleh bergurau-gurau, tak boleh bermain-main. Ini soal mati, soal hidup dan mati. Jadi oleh sebab itu, maka Pak Haji nasihatkan dekat sini bahawa bila kita nak apply herba, ada herba yang peringkat sinusitis itu bolehlah. Ada batuk sikit-sikit. Kalau virus ini, Pak Haji tak sebut ini sebagai satu ubatnya, ya, tetapi gunakan ini sebagai salah satu daripada makanan kita, sebagai suplemen kita. Ya, tetapi berdasar kepada pengalaman, Pak Haji bagi sembuh dengan izin Allah, sembuh. Sebab itu ada banyak testimoni yang Pak Haji kirimkan lewat dalam grup WhatsApp. Tujuannya menceritakan testimoni, bukannya tujuan Pak Haji nak buat penjualan, bukan, tapi ingin memberikan satu bakti, ingin memberikan satu jasa. Ya, kalau kita duduk biasa-biasa saja, yang menjadi perawat, menjadi doktor, yang sudah terkontaminasi dengan virus ini, kenapa doktor tak mau guna? Semprotkan saja masa duduk berjalan itu. Tak ada apa, ni air biasa, tidak ada racun di situ, macam air Zam-Zam. Tidak perlu kita nak uji air Zam-Zam ni ada apa sebagainya. Ya, tidak perlulah nak uji ni diruqyahkan, dibaca surah apa, tak perlu. Ini hanya kita yakin kerana melihatkan bahawa sementara duk tunggu itu, perawatan itu, cuba sempat. InsyaAllah yang positif, ya, yang positif kalau peringkat awal hanya 2-3 hari sudah jadi negatif. Peringkat awal Pak nak sebutkan, bismillah. Tidak ada apa yang boleh Pak bagi. Inilah sedikit karya daripada hidup Pak Haji yang sudah hampir 60 ini di dalam perawatan COVID-19 ini. Satu karya yang dihasilkan. Terpulang, yang mau guna, yang tak mau guna, tak. Biasa-biasa macam ni je. Hai ni, kita semprot gitu. Biasa saja. Dalam mulut. Tidak ada rasa, tidak ada masam, tidak ada pahit, tidak ada rasa kelak, sepet, tak ada. Sekejap semprot, sekejap semprot. Yang anehnya, hilang demam, cepat hilang. Kalau anak-anak, ya, masuk saja ke dalam gelas minuman atau di ubun-ubun kepala. Tapi sekejap. Jangan sampai sehari 3 kali, dia tak boleh begitu. Tapi selalu 15 minit sekali. Kalau dia basah macam ni, lepas tu dia kering, kita spray, semprot lagi. Tidak ada masalah. Ya, ini kena ingat betul-betul. Baik.
Bagi soalan yang seterusnya ya, daripada Kerinci ya. Alhamdulillah, terima kasih daripada Kak Habibah ya. Di bahagian bawah telapak kaki antara ibu jari dan telunjuk terasa ditusuk. Itu tanda apa dan solusinya apa? Orang kalau dah sudah tertusuk seperti ditusuk di bawah tapak kaki, kebanyakannya ialah kencing manis, Kak. Kencing manis, radang. Kerana blood circulation, darah sudah tak sampai ke situ. Jadi peradangan. Oleh kerana berlakunya peradangan tersebut, maka dia akan ngilu di kakinya, panas seperti dilayar api. Peringkat awal. Peringkat yang kedua, seperti ditusuk dengan jarum. Itu di antaranya. Mungkin apa yang Pak Haji nak suruh, pergi test dulu tengok. Ada tak masalah kencing manis? Kalau tidak ada masalah kencing manis, kemungkinan asam urat ataupun gout. Kemungkinan. Jadi ambil saja Anti-Rex. Kalau ada masalah kencing manis, barulah kita rawat dengan menggunakan, salah satunya ialah dengan menggunakan daripada Plantisol. Boleh kita gunakan untuk pesakit kencing manis. Manggis boleh kita gunakan, pegaga boleh kita gunakan. Tetapi yang paling penting pesakit kencing manis ini bukan ubat kapsulnya sahaja. Jangan makan nasi waktu malam. Siang kalau boleh sekali saja, dan banyak ambil jus apel hijau bersama dengan seleri yang hijau tu, buat jus minum. Ataupun daripada belimbing, ataupun daripada jambu yang hijau itu dia. Jadi oleh sebab itu, maka selain daripada itu, baru kita boleh gunakan HGH drop. HGH sendiri pun bagus sekali untuk DM. Macam mana? Bagus sekali. Guna bersama dengan wave. Teteskan di bahagian mata. Ya, itu di antaranya. Salah satu perawatan untuk cepat, kita boleh gunakan dia dengan kita boleh gunakan dengan cara dengan masuk ditetes di mata. Salah satu cara. Sebab tu ada yang kita semprot, kita spray, ada yang kita minum, ada yang kita sapu, ada yang diteteskan di mata. Ya, terutama di bahagian kepala. Itu yang paling penting. Tetapi kalau orang tu ada masalah kencing manis, insya-Allah malam besok ya, bukan malam besok, esok hari insya-Allah, mudah-mudahan Pak Haji akan ulas sedikit tentang masalah kencing manis ini. Mudah-mudahan kita dapat faham yang mudah, yang cepat insya-Allah. Baik, itu adalah di antaranya. Soalan yang seterusnya daripada Abdul Basir Terengganu. Apa khabar Saudara Abu Basir malam ini di Terengganu? Soalannya dikatakan tujuh angin, pelawas dan spina ada pembersih kolon. Betul. Ya. Kemudian bagaimanakah kaedah pengambilan untuk dapat hasil yang terbaik? Ini ambil 3 kapsul. Ambil dia punya 7 angin, 3 kapsul pelawas, 3 kapsul spina. Jadi 9 kapsul sekali makan. Iya. Tak banyakkah? Herba ini dia mengandungi bahan aktif yang paling sedikit, main. Jadi banyak orang dia suka untuk membuat perbandingan di antara herba dengan kimia. Herba dengan kimia ni beza. Kimia sedikit tapi kuat kesannya. Herba banyak tapi sedikit kesannya. Sebab herba ini dia bersifat perlahan-lahan. Dia menolak penyakit itu perlahan-lahan. Dia tak tolak secara menghilangkan simptom. Itu yang paling penting sekali kita faham. Herba dia bukan symptomatic treatment, dia causative treatment. Dia hilang sebab dan puncanya. Jadi oleh sebab itu, bila kita nak ambil herba, kita kena ambil dosis yang cukup. Kalau 3 itu dosis biasa. Terus ambil terus sampailah bila 1 hari, 2 hari, 3 hari, tidak. Dia harus mengambil paling minima
3 bulan yang pertama itu untuk program cleansing. Kemudian 3 bulan yang kedua untuk repairing. Kemudian 3 bulan yang seterusnya untuk maintain. Jadi dia ada 3 step pengambilan herba. Pertama, kita ambil untuk cleansing, cuci badan kita dengan herba. Perlahan-lahan, jangan harapkan kesembuhan berlaku pada satu malam. Tidak boleh. Orang ambil herba ni dia jadi sebagai pengambilan rutin. Ya, bukan ambil satu hari, malah bertahun-tahun. Kenapa kita perlu ambil bertahun-tahun? Sebab makanan beracun juga setiap hari. Herba kena ambil setiap hari. Herba bukan kimia. Lambat berkesan. Dia amalan. Orang tua-tua dulu amalan makan herba ni sepanjang usia. Sepanjang usia. Pak Haji juga sepanjang usia ambil. Tapi kita dapat lihat perbezaannya. Kalau kita ambil herba ni, tubuh badan kita jadi seperti apa. Kita boleh lihat orang yang istiqamah mengambil herba. Antaranya apa dia? Pertama sekali, rambut kita kurang gugur. Betul, rambut kita kurang gugur, kurang uban. Ya, uban kita kurang. Berbeza dengan orang yang banyak ambil kimia. Jadi kukunya rosak. Kalau kita ambil kimia, kuku rosak, kuku kita tak cantik, kulit kita juga tak elok. Ya, kemudian rambut gugur, banyak uban. Jadi ini tak boleh kita biarkan, ya, bahawa ini kesemua adalah merupakan fizik kita yang menggambarkan bagaimana situasi organ dalam tubuh badan kita. Itu di antaranya. Begitu juga dengan kulit, ya. Begitu dengan kulit. Kalau kita ambil herba, kulit kita dia jadi, ni Pak Haji buka siap-siap, ya, boleh tengok. Kulit kita jadi licin. Dan dia ada sikit kenyal, ataupun ada sikit macam, kita kata apa? Sebab apa? Ini kolagen. Boleh ambil radik kolagen, ataupun boleh ambil VCO, virgin coconut oil. Jadi dekat sini, kalau kita pegang di tangan orang yang mengamalkan herba, kita faham orang ni amal herba sebagainya. Ya, ini kulit Pak Haji ni dah 60 tadi, 60 sebagainya. Jadi sebab itu kita sebutkan bahawa herba ni memang bagus. Kalau kita ambil kimia, bagaimana? Kita ambil kimia, dia sudah jadi berkerut. Ya, itu di antaranya. Baik, masya-Allah, ya. Jadi oleh sebab itu, maka colon cleansing ini kita ambil 3 bulan. Lepas tu kita maintain lagi, kemudian kita repairing, kemudian baru kita maintain. Tapi biasanya kalau ambil 3 bulan, paling minima 9 bulan kita ambil herba, baru boleh kita ukur herba itu berkesan atau tidak. Kalau begitu, kita ambil herba hari ini, apakah boleh kita ambil untuk penyakit-penyakit yang acute? Penyakit ni ada 2. Satu acute yang cepat, satu lagi penyakit kronik yang menahun. Misalnya penyakit darah tinggi, menahun. Penyakit kencing manis, menahun. Satu lagi penyakit acute. Jadi herba ini paling berkesan kepada penyakit yang kronis, yang mengambil tempoh penyakit menahun. Kalau acute ini dia kena belajar. Dia kena belajar khusus dalam herbalis untuk merawat penyakit-penyakit acute. Misalnya hepatitis A, ya. Jadi oleh sebab itu, bila dia menyerang dengan begitu cepat, termasuklah virus COVID-19 ini, dia acute, dia menyerang cepat, ya, acute dalam masa 14 hari. Kalau kita ragu, kita tak mau guna, kita tak yakin, walaupun Pak Haji kata minumlah kopi radik itu, minum supaya badan kita sentiasa panas sikit, ya. Alhamdulillah, ya. Jadi Pak Haji bersyukur Pak Haji tinggal dekat sini, dekat Ian. Cuba kita lihat di Malaysia, ada 3 tempat saja yang ada zona
hijau, zon hijau, ada 3 tempat saja. Ya, salah satunya ialah di Yan. Sebab kawasan ni kawasan panas, tepi laut. Masya-Allah, ya. Alhamdulillah. Apa yang Pak Haji nak sebutkan dekat begini, badan kita begitu juga. Dia tak boleh dingin. Sebab itu madu lebah itu dia memanaskan. Kalau ada kesembuhan, kata Rasulullah, ada pada asal madu lebah, pada al-hijamah, al-kai. Ya, jadi sebab apa? Sebab madu lebah itu dia memanaskan badan. Bila kita memanaskan badan, sel T, sel B, dia akan jadi aktif 13 kali lipat, 13 kali ganda. Dia cepat menyerang virus, dia kuat, dia tak dilemahkan. Dan kita kena ingat, ya, ada satu hal yang Pak Haji nak sebut. Bila kena virus ini, dia jadi putus asa. Dia jadi putus asa. Dia jadi gelisah. Dia jadi stres. Dia jadi macam nak menjerit. Dia jadi macam nak menangis. Dia jadi macam penyakit perasaan, penyakit jiwa. Ini jenis virus COVID-19 ni sifatnya begitu. Baik, macam mana nak hilangkan itu? Itulah yang Pak Haji kata, embun pagi. Bila dia spray gitu, dia berhenti, dia hilang stres itu. 15 kali spray, 15 kali 15. Ya, sebab virus itu dia mencipta otak kita itu jadi gelisah. Apatah lagi bila kita dengar teman-teman kita sudah meninggal, lagilah kita gelisah. Ya, bila kita dengar teman-teman kita yang selalu bersama-sama dengan kita, ya, yang meninggal. Ya, ini pun banyak, ya, teman-teman Pak Haji yang meninggal. InsyaAllah Pak Haji tetap doakan mereka, ya. Misalnya Pak Dadi daripada Bandung, ya, meninggal. Pak Haji tetap mendoakan dia kena COVID-19. Apakah dia tak gunakan herba? Soalannya, apakah dia tak guna herba, Pak Haji? Ya, sampai herba ke tangannya tapi tak sempat masuk sebab dia dimasuk ke ruangan isolasi. Bila sudah masuk ke ruangan itu, herba tak sempat digunakan. Tapi apapun, ya, apapun takdir Allah. Kalau Allah sudah itu menentukan, sudah sampai waktunya, bukan soal obat lagi, bukan soal apa lagi, tetapi itu adalah ketentuannya. Ajal itu tidak terlewat dan tidak tercepat. Tapi kita harus ada ikhtiar. Jadi itulah antaranya yang membuatkan kita, masya-Allah, mudah-mudahanlah, ya, Allah merahmati beliau, insya-Allah. Baik, soalan yang seterusnya ialah daripada Khairul Anwar bin Hashim daripada Perak, ya. Abang Khairul, apa khabar malam ni, ya? Daripada Perak, ya, soalan daripada Perak. Soalannya, isteri saya menderita kanser. Kanser 4, ya, stage 4, dan telah merebak ke paru-paru, yang betul lah. Stage 4 ini dia panggil malignant. Dia, kalau ada ketumbuhan dalam tubuh badan kita ini, ketumbuhan itu dia panggil benign, yang jinak. Bila dia sudah sampai kepada stage, dia sudah mula merebak, itu dia panggil stage 4. Mula-mulanya dia di bawah daripada 2 cm. Bila dia sudah sampai kepada 5 cm, dia sudah besar, merebak, dia sudah malignant, dia sudah membina jaringan pergi ke organ-organ yang lain. Misal kata, ya, ada penyakit kanser di payudara. Stage 4, dia akan pergi ke mana? Ke tulang, ke paru-paru. Macam mana kita nak merawatnya? Jadi oleh sebab itu, kita kena menggunakan herba yang betul-betul efektif. Bapak Ibu sekalian, herba-herba yang efektif ini kena tanya kepada orang yang ada pengalaman dalam merawat kanker. Ya, kita tak boleh rebus akar kayu sana, akar kayu, tak boleh. Dia kena ada pengalaman, dan dia juga kena ada doa. Mesti ada ruqyah. Mesti ada doa khusus.
untuk yang sakit-sakit ni sebagainya. Jadi oleh sebab itu memang betul bila dia sudah kena di bahagian paru-paru, ya, bahagian paru-paru, dia pergi kemo, di sini dia sebut ya telah pun kemo, ya, alhamdulillah, tapi susah nak nafas, memang betul. Jadi soalan yang pertama, boleh tak dia ambil herba bila lepas kemo? Ini banyak soalan orang tanya. Pak Haji nak sebutkan di sini, ya, mungkin banyak di kalangan kita yang tak tahu herba digunakan di luar negara selepas kemo. Antaranya ialah menggunakan sirih, serai. Sirih juga digunakan dalam perawatan untuk kanser. Nanti akan Pak Haji terangkan. Serai itu direbus 3 batang atau 5 batang, tak perlu akar, tak apa, batangnya direbus bagi minum kepada orang yang kemoterapi. Ini telah dipraktikkan di negara-negara luar. Dia tidak mengganggu, kemo tersebut tidak mengganggu. Dia tak mengganggu obat, dia tidak bersifat kontra, tapi dia membantu supaya kesan daripada kemo itu tidak menyebabkan berlakunya seperti yang kita tahulah, pecah kulitnya, gugur rambutnya dan sebagainya. Jadi itu adalah di antaranya. Jadi oleh sebab itu serai digunakan. Serai juga digunakan di seluruh dunia sebenarnya. Digunakan. Tetapi kalau kanser macam ni, kita harus menggunakan apa, ya? Harus kita menggunakan bajaka. Tapi awas, bajaka itu menurunkan tekanan darah. Harus tahu pas betul berapa dosis yang betul. Mula daripada dosis yang rendah, 1 pagi, 1 tengah hari dan 1 malam. Mulakan dengan dosis yang rendah, ya. Jadi oleh sebab itu, maka bila kita ambil itu, macam mana pula dengan bahagian paru-paru, ya. Jadi bajakah ini dia sesuai untuk semua jenis kanser, termasuk juga di paru-paru, ya. Tetapi namun begitu kita juga kena ambil dengan herba yang lain seperti syak cartilage. Kena ambil juga syak cartilage. Itu seperti mana yang Pak Haji praktikkan. Ada yang sembuh stage 4. Ya. Kalau dulu kita biasa jumpa kasus-kasus stage 1, stage 2, yang tu insya-Allah. Tapi stage 3 dan stage 4 ini memang bermasalah. Tetapi kita tak boleh putus harap. Kita tak boleh berhenti. Kita kena terus mengambilkannya. Jadi Pak Haji cadangkan, ambillah bajaka. Insya-Allah. Itu di antaranya. Dan alhamdulillah, ya. Dan kita ini sudah diberikan EP spray juga untuk mengurangkan panas badan, kerana badan ni kerap panas hingga ke kepala. Memang betul lah. Baik, jika kita belajar ilmu herba, orang yang ada penyakit dalam tubuh badan macam penyakit kanser, memang dia akan demam, panas. Sama juga orang yang kena penyakit kencing manis, dia yang luka, yang ada gangren, dia akan panas. Panas itu ialah pertarungan di antara sel-sel darah putih, sel-sel imuniti dengan virus ataupun dengan kuman. Berlakulah panas. Tubuh akan menaikkan suhu panas itu untuk memperkuatkan sistem imuniti, untuk menyerang kuman. Jadi yang jadi masalah, orang ada gangren tapi dia tak panas lagi tubuh badannya. Ini bermasalah, berarti sistem pertahanan badannya telah lumpuh. Kalau panas, alhamdulillah, ya, sangat bagus kita gunakan. Tetapi yang Pak Haji suruhkan, mesti kita gunakan daripada bajaka dan air serai. Tak payah kita gunakan EP lah. Tak payah guna EP. EP itu untuk demam biasa, bukan demam kanser, bukan. Ya, itu di antaranya, ya. Khairul anwar, ya. Kalau nanti, kalau sudah lepasnya masalah ini, masalah COVID-19 ini, sudah boleh datang ke sini. Kalau boleh, nanti saudara Khairul datang berjumpa dengan Pak Haji sendiri. Kita berdiskusi, ya, kita berdiskusi berdasarkan pengalaman
berdasarkan pengalaman. Pak Haji tidak menjadikan ini harus menggunakan herba, tidak. Ya, seperti mana orang tahulah kalau kena penyakit kanker ataupun nak operation, ada satu istilah. Dia kata kamu kena cari second opinion, pendapat kedua. Tanya pendapat kedua. Nanti bisa tanya juga pada doktor, tanya juga kepada spesialis, dan kita yang membuat keputusan untuk diri kita boleh bertanya juga kepada para herbalis. Tetapi harus ingat betul-betul, mesti orang itu sudah mempunyai pengalaman yang panjang. Kalau hanya tahu sedikit-sedikit, nanti nasihatnya itu tidak tepat, tak syak. Ya, sebab itu bila kita sudah merawat lebih pada 20 tahun, barulah disebut sebagai sifu. Ya, sifu. Bukan berartinya kita sombong dengan perkataan sifu, tidak. Ini sangat-sangat penting sebab herba ni tidak mau jadi fitnah. Nanti dia jadi fitnah. Herba ni bukan jual di pasar malam. Herba ni bukan tunjuk magic. Herba ni bukan ini. Herba ni sebuah penelitian. Herba belajar dalam semua aspek, keseimbangan, teori, praktikal, makanan, food, suplemen, functional food, semua herba belajar. Jus, pemilihan herba yang baik, pantangan, kesemuanya itu bukan dipelajari satu hari. Ini yang Pak Haji nak sebutkan. Selalunya yang jadi fitnah itu ialah yang tak belajar. Mereka gunakan herba campur kimia. Itu tak betul. Ya, tak betul. Mereka mudah-mudah saja menghentikan ubat-ubatan kimia. Tak betul. Ya, tak betul. Kesemuanya mesti ada cara dia. Sebagainya. Bukanlah berartinya walaupun Pak Haji mempraktikkan herba, Pak Haji kena tengok situasi. Kalau orang itu sesuai dengan ubatan kimia yang sudah ada, dia perlu ambil herba dalam bentuk jus saja. Dia perlu ambil herba dalam functional food saja. Dia tak perlu ambil herba-herba yang di tingkat tinggi. Itu dia. Tetapi kalau sudah di semua peringkat sudah tidak menemui jalan solusinya, barulah kita gunakan pengalaman yang ada pada diri kita untuk merawat. Sangat penting, sangat-sangat penting. Pengalaman itu menjadi guru kita, insya-Allah. Kemudian seterusnya daripada Ibu Ernawati daripada Wajo, ya. Seorang ibu umur 40 tahun, hamil 4 bulan. Setelah diperiksa ke doktor ada kista di rahim. Sang ibu mulai merasakan sakit di sekitar perut rahim. Herba apa yang cocok? Ini betul lah. Tanpa mengganggu janin dan kistanya bisa hilang. Apa dia? Pertama, radi IQ. Kalau tak ada radi IQ, dengar di sini, ya. Iaitu gunakan daun sirih. Ni daun sirih. Ada sikit daun sirih ni, ambil 3 lembar, masuk dalam segelas air, diblenderkan. Air itu disapu di bahagian perut kita dan juga diminum. Setiap kali sapu itu 1 sendok makan ataupun 1 sudu makan. Minum. Sehari minimalnya 3 kali. Tapi yang kita sapu dekat bahagian rahim kita itu sentiasa. Nanti lama kelamaan dia hilang sakitnya. Lama kelamaan dia makin kecil. Bapa ibu mungkin tak percaya kalau Pak Haji sebut bahawa sirih itu dia selektif. Dia boleh memilih yang mana satu daging yang tumbuh yang bernama kista, yang bernama mium, yang bernama fibra, yang mana satu daging yang tumbuh yang bernama anak, bayi. Ini ajaib. Ini pemerhatian Pak Haji. Kerana ada juga isteri Pak Haji yang menghadapi permasalahan ini. Iaitu ada kista, anak lagi, sama-sama membesar. Anak membesar, kista membesar. Alhamdulillah dengan sirih saja sembuh dengan izin Allah.
Bila anak itu besar, anak itu keluar, kista sudah hilang. Ini pengalaman. Sirih kan menjala. Menjala itu sifatnya untuk penyakit kanser. Sirih untuk radang. Sirih apa ni? Banyak orang nak tanya, sirih apa Pak Haji ya? Sirih Aceh kah? Sirih merah kah? Sirih hijau kah? Sirih India kah? Sirih apa pun boleh. Sirih merah boleh. Sirih hijau boleh kita gunakan. Sirih apa lagi yang ada? Boleh kita guna, tapi terus menerus blender. InsyaAllah. Ini keajaiban. Masya Allah. Hanya sapu saja. Ya, ada yang kita minum sikit tadi. Itu di antaranya. Baik. Soalan yang seterusnya iaitu Pak Fajar. Apa khabar Pak Fajar daripada Pontianak? Alhamdulillah ya, Kalimantan. Terima kasih kerana banyak membantu kita ya. Mau tanya tentang penanganan tentang kasus sirosis hati virus CMV pada anak sesuai foto yang kita hantarkan dengan menggunakan herba tidak operasi ya. Itulah. Bagi apa juga kalau kita katakan virus itu ya, virus itu kena gunakan yang antivirus. Antivirus kita yang terkuat ada 2 SJ2 dan juga daripada embun pagi. InsyaAllah bagi anak tu kita spray sajalah di muka kah, di ubun-ubun kah, di air kah, sebagainya. InsyaAllah. Itu di antaranya. Sirosis ya, sirosis hati ini maksudnya dia sudah sampai kepada pengerasan kepada hati tersebut. Tapi kalau ada daun janda bahagia, insyaAllah sangat cepat dan sangat bagus. Itu di antaranya. Baik, insyaAllah. Cuma berdasarkan kepada pengalaman ya, pengalaman yang Pak Haji sendiri merawat orang ya, salah satunya untuk hati ini kita boleh gunakan juga daripada IMS spray boleh guna, sebab dia menggunakan daripada Sambiloto ya. Sambiloto ni salah satu herba yang terbaik untuk liver. Boleh kita sapukan juga di luar, dilomorkan badannya itu dengan MPH. Kita panaskan sikit lah, lepas tu kita lomor pada seluruh tubuh badan itu, khususnya untuk masalah pengerasan hati ini, insyaAllah dengan izin Allah ya. Baik, soalan kita yang terakhir pada malam ini ya, iaitu daripada Ibu Surya Ningsih daripada Batubara. Apa khabar Ibu pada malam ini? Saya doakan kita semua ya, Allah Ta'ala beri kesihatan yang baik insyaAllah. Suami saya sakit selama 17 hari. Yang suami saya rasakan hanya pening sebelah. Pening sebelah, macam migraine lah, sebelah saja. Saat periksa ke doktor, cek darah tidak temu masalah apapun. Tidak ada darah tinggi, tidak ada darah rendah pun. Kemudian saya ajak suami bekam, ternyata Masya Allah darahnya keluar sedikit sekali hingga beberapa tetes saja. Saya sudah boleh bayangkan, Pak Haji sudah boleh bayangkan. Ada 2 hal yang kita kena tahu. Satu, darah tinggi. Satu lagi darah kental. Jadi bagaimana nak tahu ya bahawa ada masalah darah kental? Biasanya orang ada darah kental sakit di bahagian tengkuk ni. Sakit. Maka kalau kental, perawatan mesti guna gamat atau tripang. Kapsul gamat emas atau tripang emas. Itu untuk mencairkan ya, untuk mencairkan darah yang kental. Jadi kalau kita pergi bekam tiba-tiba tak keluar, betul-betul darah kental ni. Jadi oleh sebab itu maka terbaik kita gunakan gamat tripang dalam bentuk kapsul. Ini yang sangat penting. Baik. Darah kental ni yang bahaya. Ya, darah kental ni ada hubungan juga dengan, sudah pasti cuba cek tengok ya, suami kepada ibu ni cepat marah sekarang. Cepat sikit marah. Dia ada hubungan dengan kolesterol, dengan low density lipoprotein. Boleh
Tetapi walau macam mana pun, jangan risau ya. Apa yang kita bincangkan pada malam ini daripada mula tadi sampai sekarang, nanti jangan ada orang yang berfikir begini, kalaulah semua kita gunakan herba, tutuplah hospital. Jangan sebut macam tu. Ya, ini bukan soal tutup atau buka hospital. Ini adalah sebahagian daripada ilmu dalam dunia pengobatan. Jadi ilmu pengobatan herba mengatakan begini. Ilmu pengobatan alopati berkata begini. Ilmu pengobatan homopati begini. Dan setiap ilmu itu dia mempunyai disiplinnya sendiri. Disiplin dia sendiri. Jadi oleh sebab itu, kalau kita cuba untuk pandang herba dalam pandangan alopati, pasti banyak yang tak sama. Begitu juga ketika pandangan homopati di dalam dia memandang alopati, sudah tentu ada perbezaan pandangan. Seperti mana yang Pak Haji sebutkan, bahawa perbezaan pandangan itu bukan mestinya ada yang salah. Kita kena meraihkan, kerana seseorang yang belajar dengan ilmu herba ini, dia belajar dengan lingkungan dia. Dia belajar dengan kejadian. Dia belajar dengan pengalaman. Dia mengambil daripada pengalaman yang bukan pendek, tapi melalui satu generasi ke satu generasi yang lain. Misal kata ya, Pak Haji bagi contoh. Bagaimana kita nak menghilangkan ketombe di kepala, kelemumur. Tengok, kalau kelemumur itu kita lihat, kalau dalam cara ini kita beli shampoo lah, shampoo kimia, kelemumur itu boleh hilang. Tetapi dalam herba tidak. Itu kita pengalaman. Apa dia? Ambil kangkung, potong kangkung, masuk ke dalam air, rendamkan. Berapa lama? Ambil air itu, basuh di kepala. Hilanglah ketombenya. Hilanglah kelemumurnya. Kan pengalaman Pak Cik sebut. Begitu juga dengan orang yang ada permasalahan dengan buah delima misalnya. Buah yang ada buah asir misalnya. Buah asir itu kita boleh gunakan putik delima. Kan pengalaman. Itulah dikatakan pengalaman daripada satu generasi ke suatu generasi. Jangan sepelekan Bapak Ibu sekalian, ya, dengan keilmuan dalam bidang pengobatan herba. Apa yang Pak Haji nak sebutkan sini, bahawa ilmu ni apa pun yang menyembuhkan itu adalah Allah. Bukan kerana kepandaian kita, bukan kerana kita ni pintar, bukan, tetapi kerana Allah redha dengan apa yang telah kita lakukan. Itu yang paling penting. Ya, la shifaa illa shifauka. Tiada yang menyembuhkan dengan Allah. Kadang-kadang kesembuhan itu hanya dengan baca doa saja, suratul Fatihah saja. Nak kaji di mana surah Al-Fatihah itu? Macam mana? Sebab dalam pengobatan yang dibawa oleh ahli-ahli herba ini, tib nabawi ini, alamiah ilahiyah, pasti ada doa. Ya, dia tidak bagi herba saja. Misal kata dia tak bagi pajakah saja, tapi dia ada doa. Doa untuk orang kena kanser, doa untuk orang ada darah tinggi, doa untuk orang kencing manis, doa untuk orang sakit tulang, doa untuk ketumbuhan, doa untuk, kan ada banyak himpunan doa. Kita kena yakin sebagai seorang mukmin, sebagai seorang Islam, yakin. Sama seperti kita berdoa, ya Allah, berikanlah kesembuhan pada kita ini. Berlalulah COVID-19 ini, berikanlah kekuatan kepada para doktor, kepada perawat-perawat, kepada anggota-anggota keselamatan, pada mereka yang bekerja. Berikanlah kekuatan saf hadapan kita berhadapan dengan tribulasi ini. Kuatkanlah hati mereka, kuatkanlah jiwa mereka. Mereka pun takut, doktor pun takut berhadapan dengan virus ini. Berikanlah kekuatan. Kan itu doa. Walaupun tidak diketahui oleh siapa, doa terus kita munajatkan. InsyaAllah, mudah-mudahan Allah berikan kepada kita pengetahuan dan Allah berikan kita kesembuhan. Terima kasih pada yang bertanya. Kita bertemu lagi pada malam besok, InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
main secawan tiada hari tanpa kopi radik. Main secawan tiada hari tanpa kopi radik. Minumlah kopi radik, terbukti khasiatnya kecukupan.